Manakib yang ketiga, yaitu manakib seorang yang mulia, Sayyid Syahiduddar wal Mihrab Al Habib Aidrus bin Abdullah bin Ali bin Muhammad bin Sumit, dan terus nasabnya bersambung hingga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau dilahirkan di kota Tarim sebagaimana Habib Salim Asy-Syatiri dan Al Habib Abdullah bin Syahab dilahirkan di kota tersebut, bertepatan pada tanggal 23 Ramadan 1355 Hijriah. Beliau memiliki beberapa guru, termasuk ayah beliau sendiri, Al Habib Abdullah bin Ali bin Sumit. Kemudian beliau melanjutkan studinya di pondok pesantren Rubat Tarim, dan di antara guru-guru beliau Al Habib Syahid Muhammad bin Salim bin Hafid, ayahanda dari Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, pengasuh pondok pesantren Darul Mustafa di kota Tarim pada saat ini. Yang kedua adalah Al Habib Hasan bin Abdullah Asy-Syatiri, kakanda dari Al Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, dan masih banyak lagi yang lainnya. Dan termasuk guru besar beliau baik ilmu zahir ataupun ilmu batin, yaitu Al Habib Alawi bin Abdullah bin Syihabuddin, dan beliau punya perhatian khusus terhadap Habib Idrus bin Smith. Beliau juga menjalin hubungan dengan ulama-ulama di masanya, di antaranya Al-Habib Mustafa bin Ahmad Al-Muhdar, pengarang qasidah Al-Madad ya Syekh Aba Bakri, saudara dari Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar Bondowoso. Yang kedua Al-Habib Al-Qutb Abdul Qadir bin Ahmad As-Saqaf Jeddah. Yang ketiga Al-Habib Muhammad bin Ahmad Asy-Syatiri, pengarang kitab Syarah Yaqutun Nafis yang alhamdulillah dibaca setiap minggu di pondok pesantren ini. Dan banyak lagi yang lainnya. Beliau memiliki sifat-sifat mulia yang berada pada diri beliau. Yang pertama, beliau berbakti kepada orang tuanya. Bahkan karena bakti beliau kepada kedua orang tuanya, beliau rela mengakhirkan ibadah hajinya demi berbakti kepada kedua orang tuanya. Sampai-sampai Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Syahab berkata, "Ma ra'aitu ahadan abarra bi abihi min Idrus." Aku tidak pernah melihat seorang pun yang lebih berbakti kepada kedua orang tuanya melebihi Habib Idrus bin Smith. Kemudian senyuman tidak pernah terlepas dari wajah beliau. Ketika ada orang yang datang kepada beliau, maka beliau yang menyapa terlebih dahulu untuk bertanya kabarnya, sehingga mereka merasa sebagai orang yang paling dekat dengan beliau. Termasuk akhlak beliau memenuhi undangan walaupun usia beliau sudah tua. Bahkan diceritakan dua hari sebelum beliau wafat, beliau mendatangi undangan pernikahan. Kemudian beliau dipaksa oleh pengantin untuk maju bersama pengantin tersebut dalam tarian zafin atau sejenis hajir marawis. Beliau lakukan hal itu untuk membahagiakan hati pengantin, padahal di masa sehatnya beliau tidak pernah melakukan hal tersebut. Kemudian dari sifat beliau, beliau tidak pernah tertinggal jenazah yang dikenal maupun yang tidak dikenal. Hal itu beliau lakukan sampai beliau berusia tua. Beliau juga selalu menghibur dan membahagiakan anak-anak kecil. Sifat ini adalah warisan yang selalu dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau memiliki sifat zuhud, tidak ambisi kepada dunia, berpaling dari dunia. Bahkan beliau tidak memiliki rumah kecuali peninggalan orang tuanya. Beliau memiliki sifat tawadhu. Beliau tidak pernah memandang pangkat pada diri beliau. Beliau selalu meminta doa kepada siapapun, dan beliau tidak ambisi duduk di depan jika masih ada orang yang lebih pantas dari beliau. Bahkan beliau selalu mengajarkan kepada orang di sekitarnya untuk mementingkan orang lain. Kemudian termasuk dari akhlak beliau, lisannya selamat dari omong kosong, terlebih omongan-omongan maksiat. Beliau tidak pernah berbicara kecuali yang bermanfaat dan yang membahagiakan saudara-saudara beliau. Bahkan beliau sering diam, sampai-sampai
Habib Abu Bakar al-Masyhur mensifati beliau hadza sayyid qatalahu sukutuhu. Ini sayyid telah dibunuh oleh diamnya. Artinya beliau orang yang pandai menyimpan kesusahannya. Dan sesuatu hal yang paling membuat beliau susah yaitu ketika melihat ahlul bait yang tarigahnya tidak sama dengan tarigah salaf-salaf mereka. Beliau juga memiliki sifat sabar. Beliau sabar terhadap penyakit yang dideritanya sejak kecil. Bahkan beliau sabar terhadap gangguan partai komunis di zamannya. Beliau sangat cinta kepada kota Tarim. Bahkan beliau berkata kepada putranya, tidak pernah terlintas di hatiku ingin keluar dari kota Tarim. Bah, kalau bukan karena haji, niscaya aku tidak akan pernah keluar dari kota Tarim. Termasuk akhlak dari beliau, tidak pernah meninggalkan amalia salaf seperti qiyamul lail, salat subuh berjamaah di masjid, membaca wirid-wirid seperti wirdul latif, wirdul syagran, hizbun nawawi. Dan setelah masuknya waktu duha, beliau salat duha dan salat israq. Kemudian beliau menemui orang-orang yang ingin berobat kepadanya dengan ru'yah syar'i. Bahkan ada kisah aneh, ada seorang badui membawa mesin gensetnya yang mati kepada beliau untuk diobati. Kemudian beliau membaca doa kepada air dan menyiramkan air tersebut ke mesin genset yang rusak itu. Subhanallah, genset yang mati itu bisa hidup kembali. Ini menunjukkan karamah beliau seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bertepatan pada hari Jumat tanggal 14 Jumadil Akhir. Tanggal 14 Jumadil Akhir tahun 1439 Hijriah pukul 7 pagi, setelah beliau melaksanakan salat duha 2 rakaat, ada yang mengetuk pintu rumahnya untuk bertamu. Padahal pada hari Jumat beliau tidak menerima tamu, akan tetapi orang tersebut memaksa, akhirnya dipersilahkan masuk. Kemudian beliau izin untuk melanjutkan salat duhanya yang biasa beliau lakukan 4 rakaat. Tengah-tengah beliau salat bersama istrinya di kamarnya, orang tersebut masuk ke dalam kamar beliau, dan ketika beliau sujud, beliau ditembak punggungnya sehingga tembus pelurunya melewati dada beliau. Jenazah beliau disalatkan di Masjid Jabanah yang diimami oleh putra beliau Al-Habib Abu Bakar dengan wasiat dari beliau sendiri. Semoga Allah Ta'ala mengumpulkan kita bersama Habib Salim bin Asyatiri dan juga bersama Al-Habib Abdullah bin Syahab dan juga bersama Al-Habib Aidus bin Abdullah bin Sumit di bawah bendera datuknya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surga Firdaus kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin min al-fitan hadzal minni wal 'afu minkum. Thumma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.